Itu masalah kita sekarang ni. Masalah takut jadi status bertukar jadi kak jan. Tak nak janda ni ada dua, satu muda kak jan, satu lagi tua jentu. Aku tak nak jadi jentu. Aduh, ada seorang perempuan yang sangat hebat. Mulia, tuan. Mulia eh ya, sebab duduk duduk di masjid daripada mula dilahirkan. Sebab bapak dia nazar kalau isteri dia isteri dia mengandung, dapat anak, anak tu akan dijadikan sebagai orang yang berkhidmat di masjid. Berkhidmat di rumah Allah. Rupa-rupanya bila lahir perempuan, bukan lelaki. Jadi dah nazar, tak juga lah di masjid beribadatlah dia di masjid tak ada siapa kacau dia dan masa itu wifi tak ada lagi memang baik sungguh lah. dia tak jadi tiktok lah nah? Eh? nak main lato-lato pun tidak pun tidak sebab dia jadi orang baik tak pernah berkenalan dengan lelaki tak pernah dating dengan lelaki tak pernah disentuh oleh lelaki tak pernah memang baik sungguh Lawan dengan mak bapak pun tidak, derhaka pun tidak, semuanya tidak baik. Tiba-tiba datang malaikat kepada dia, Allah memilih kamu untuk mengandungkan seorang putera yang sangat hebat. Yang mana dia ni akan jadi nabi ni. Maka dia bertanya kepada malaikat, macam mana aku nak mengandung sedangkan aku tidak pernah disentuh lelaki, aku tak pernah berkahwin. Tak pernah nak nyemak-nyemak lepak-lepak ke dating-dating ke apa benda tak ada. Macam mana aku nak mengandung? Malaikat kata itu mudah pada Allah. Langit yang tak ada tiang pun Allah boleh buat. Langit yang tidak ada tiang tu pun Allah boleh jadikan. Apa susah Allah nak jadikan manusia yang beratnya dua kilo setengah dalam perut. Langit tu kan ada tiang. Susah bagi manusia ni susah nak buat takkan nak buat manusia yang dua kilo setengah habis-habis kuat tiga kilo mengandung dalam perut. Tak adanya susah. Maka Allah Ta'ala tiupkan ruh kepada dia. Dan lahirlah seorang anak. Bila dia mengandung, waktu ketika dia mengandung, orang mula bising. Masyarakat sekeliling bising pada dia. Ingatkan baik. Hmm, kaki ranjur membahasa kita lah. Okay? Ingatkan baik sangat lah. Alim lah. Awak tudung je labuh. Atas tudung. Bawah buka. bahasa kita gitu. Pisang. Mana bahasa? Bahasa sekarang lah. Kutuk rapat-rapat ya. Bukan sekat pisang je. Nangka semua terbit semua. Entah. Masya Allah. Bayangkan orang baik. Perempuan baik. Yang baik. Ayah, selama tu berlakon. Cakaplah siapa laki-laki yang menodai kamu, siapa laki-laki yang skandal dengan kamu. Cakaplah. Dia kata tak. Allah yang pilih aku untuk mengandung. Aku tak pernah disentuh laki-laki, aku tak pernah berzina, aku tak pernah kahwin. Allah takdirkan aku. Eh, leh, dah berak tengah jalan. Siapa nak ngaku? jahat benar tuan-tuan. Ya, orang dulu-dulu sekarang baik-baik mulut dia. Orang dulu ni. Eh. Yeah. orang oh, sekarang baik mana ada campur dia. Sekarang. Okey. Akhirnya orang tak percaya dengan dia. Dia bawa diri. Maka Allah kata kau pergi tempat lain, duduk di tempat lain. Maka pergilah dia bawa diri dia dalam keadaan mengandung, sarak mengandung duduk, dia berpokok kurma. Waktu itu dia dah hampir nak bersalin. Maka Allah perintahkan kepada dia kau goncanglah pokok kurma tu kau makanlah buah kurma tu. Dengan izin Allah dia tepuk apa dia gocak buah pokok kurma jatuhlah buah makanlah dia. Dan selepas itu dia melahirkan seorang anak. Dapat anak balik. Bila dapat anak dia dia patah balik ke tempat dia. Bila balik ke kampung dia balik selepas melahirkan anak lagi seronoklah orang kampung datang. Bahad Ah, ha, udah. Buat balik dah. Dia dah udah. udah. tak ujah. Benda dia Siapa bapaknya cakap lah. lah. Ustaz, orang, orang, perak ke Ustaz? dah. Itu eh. Kabur-kabur. Or orang perak lah. Ya Bukan orang betul. dah. Bukan orang parik. Bukan. Kabur lah. Kalau kamu nak tahu siapa bapak dia, kamu tanyalah dengan dia. Biar betul kamu. Budak ni baru lahir. Anak kamu ni kecil lagi. Duk dalam buaya lagi. Kamu suruh kami tanya dia. Siapa bapak dia? Hei, kamu pergi benar. Atau, aku tak nak cakap. Kalau kamu nak tahu siapa bapak dia, tanya dia lah. Takkan dia nak bohong dia budak? Ha, kalau bahasa kita, mana, -mana? <tusuk> Panjang, mana, -mana? Panjang, mau tu panjang. Tapi demo ni jenis makcik bawang ni tuan-tuan ni. Ni tanya je ke? Eh budak. Siapa bapak kamu? Ah, yang ni yang disebut dalam Quran, wa yukallimun fil mahdi wa kahla. Tiba-tiba budak tadi bercakap. Dalam buaian dia bercakap. Mak aku perempuan mulia. Mak aku tak disentuh laki-laki. Aku adalah Isa. Dan aku adalah Nabi dan aku akan diberikan kitab kepada engkau orang semua. Tercengang semua orang. Budak kecil cakap, dia kata mak dia bersih, mak dia suci. Dia adalah satu ruh yang ditiupkan dalam mak dia untuk tunjukkan kebesaran Allah. Dan dia adalah Nabi dan akan dapat kitab nama dia Injil. Inilah dia tuan-tuan, kisah Nabi Isa AS dengan mak dia yang mulia iaitu Siti Maryam. Baik, tuan-tuan bayangkan Siti Maryam, Maryam orang baik Tak pernah buat jahat Tak pernah buat apa-apa pun jahat tuan -tuan. Dia bukan macam kita Duduk saja-saja, saja, tergedek, tergedek, tergedek Okey, tambah pulang pusat Pusat tak pusat, masuk juga masuk. Kita yang pusat ni tengok Allah Sebab kita tengok dengan isteri Jadi mata tu jadi baik Okey Kan? Isteri di sebelah, abang tengok apa abang? Ceramah Ustaz Wadi. Kan? Isteri pun panjang tengkok. Habis ceramah Ustaz Wadi, ceramah Ustaz Kazim pula. Panjang tengkok isteri. Tiba-tiba habis ceramah saya, keluar gambar hak tadi ni. Duh, gelek Tak kira bulan puasa, puak-puak ni astagfirullahalazim. Terus naik ke atas gambar ni. Isteri pun ke dapur, baca air. Dia cari balik, mana yang tak ada. Ni bukan orang sini lah, ni di Afrika ni. Tuan-tuan yang saya muliakan. Siti Mariam ni baik. Tapi bila Allah Ta'ala kata pada dia, engkau akan mengandung. Suami tak ada. Tak pernah buat jahat. Duduk di masjid, semayang siang malam. Tiba-tiba dia mengandung. Tanpa bapa, tanpa suami ni. Dia tahu tak risiko akan datang pada dia? Tahu? Apa risiko dia? Kena pulau. Kita kalau mengandung tanpa suami, wow, kecuk. Satu bangunan, kandung. Yang ada suami kalau mengandung pun kecuk, lagi. King, yang bangga. Eh, bukan dia dah beranak ke? Beranak dah, datang pula mengandung. Ya Allah. Eh, betul-betul. Yang yang kahwin ada suami pun orang kata tuan. Bayangkan kalau orang tak ada suami mengandung, lagi ngata. Oh, kita akak-akak ni, ni kalau mengandung kerak pergi cek hospital, apa kata nurse? Kalau mudahlah bagi lah orang lain pula. Tak tahu muka kamu. Oi, marah benar nurse tuan. Bayangkan Siti Mariam tak ada suami mengandung. Dia tahu tak risiko? Tahu. Risiko kena pulau. Risiko kena kutuk. Risiko kena hentam. Tapi dia sanggup mengandung. Sebab apa? Sebab perintah Tuhan. Sebab perintah Tuhan. Kenapa dia sanggup juga mengandung? Sebab apa yang Tuhan nak bagi pada dia. Lebih baik daripada apa yang dia akan dapat. Apa yang dia akan dapat? Kecaman. Apa yang dia akan dapat? Kutukan. Tapi akhirnya apa yang dia dapat? Syurga. Apa sangat kutukan makian kalau nak banding dengan syurga? Lantau. Orang kutuk kita, biar. Orang yang kutuk tu takkan kenyang dengan kutukan. Biar dia. Kita pun takkan rebah dengan kutukan. Tapi ingat, benda lain yang Tuhan nak bagi. Yang Tuhan nak bagi ialah syurga kalau lah setakat kena kutuk umur tahun sepuluh, tahun, dua puluh tahun kena kutuk, lantaklah janji aku dapat syurga khalidi nafiha abadah aku kekal di dalam dia tuan-tuan yang saya hormati kehidupan kita dalam dunia tidaklah selalunya indah tu kena ingat tau. tak selalu indah berapa ramai orang hari ini yang kahwin saat kahwin je indah Tu pun tak apa nak indah masa kahwin. Masa kahwin je indah. Ya Allah. Tuan. Oi, oh, ambil gambar. Eh, ya Allah. Sonok tak? Itu mini love. Kecil tuan. Ha, buat lagi. Ha. Ada yang besar tuan. Macam ni tuan. Ha. Oh. Lagi dahsyat. Ya Allah, bahagianya Ya Allah. Tunggu seminggu, album gambar siap. Agak-agak bahagia tak? Tak bahagia, ada makcik berbaju merah di belakang. Masa akad nikah dia ada, masa mini love dia ada, masa potong kek dia ada begini. Ya, Orang mana pula datang itu frame? Datang itu frame sibuk je kau ni. Kecoh tuan-tuan. Rasa nak tempah balik baju kahwin. Buat lain. Jangan ada orang lain. Tuan-tuan, itulah rumah tangga. Kita sentiasa nak harap bahagia. Jangan tak ada. Ada yang bahagia setahun. Lepas itu derita. Ada yang bahagia dapat anak dua. Kemudian suami menikah dua. Terus cari Facebook buat live. Tak mana faham, faham. Tak faham. Tak faham. Aduh, tak bahagia juga tuan-tuan. Okay? Itulah hidup. Hidup tidak selalunya indah. Langit tak selalu cerah. Suram malam tak berbintang. Itulah lukisan alam. Begitu aturan Tuhan. Saya sebenarnya dapat tawaran untuk buat album. <laughs> Dengar bincang dengan KRU sekarang. Insyaallah album saya diterbitkan oleh KRU insyaallah. KRU Music insyaallah. Lagu yang tuan-tuan pasang tadi tu lagu saya tu. Ah ha, lagu yang tuan-tuan dengar tadi lalu, lagu rap. Tuan-tuan kan berasa tu. Apa dah lah lagu rap ni. Ah ha, tu penyanyi eh? Saya lah tu. Oh, saya rapper tau. Okay. Jadi nak ceramah susah, toleh tak ada, kita nyanyilah pula, tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya muliakan. Baik. Jadi tuan-tuan, apa salahnya perempuan, apa salah saya kalau kitalah jadi Siti Maryam, kenapa saya diseksa? Kenapa? Kenapa saya? Banyak lagi perempuan lain, kenapa saya yang kena mengandungkan Isa? Tak pernah Maryam cakap macam itu. Tak pernah. Kalau malaikat datang, kata dia, sesungguhnya Allah memilih kau. Inna Allah ta'ala Allah Ta memilih kau, wahai Maryam tak, tak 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 boleh bagi dekat orang lain ke macam benda dia tak cakap macam itu dia tak ada khiarah tak ada pilihan baik saya terima cuma dia tanya pada malaikat macam mana saya nak mengandung kalau saya tak kahwin dia tanya itu dia tak sebut benda lain bagi orang lain lah Tengoklah macam mana, fikir saya, saya nak tubuhkan seluruh jatang kuasa dulu. No? Kita macam tu tau. Kita kalau datang perintah je, kita akan menubuhkan uh, kuasa ya, untuk mengkaji. Ya. Empat, empat kali hangguk kepala nampak. Siti Maria mana ada hangguk-hangguk tuan tuan. Ya, tak ada tak ada. Jalan terus. Walaupun dia tahu dia akan menghadapi kesusahan. Tapi dia sanggup. Sebab apa? Sebab Tuhan suruh. Tuhan pilih dia. Akhirnya Allah bagi dia syurga. Salah satu wanita penghuni dalam syurga. Ada satu orang laki-laki tuan-tuan. paling gila dalam dunia ni. Mengalahkan Iblis. Iblis masih berkata, wahai Tuhanku. Syaitan masih berkata, wahai Tuhanku. Bila Allah tanya pada dia, Hei Iblis, ma mana'aka Allah tasjuda iz amaturkah. Hei Iblis, apa yang menghalang kau bila aku perintahkan kau tunduk pada Adam? Apa masalah kau yang kau tak nak tunduk pasal? Eh, ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Kalau min narin. aku daripada api wa kalau tahu mintin. Adam daripada tanah. So, aku takkan tunduk pada tanah. Aku api tau. Dia masih mengaku bahawa Allah itu Tuhan. Tapi ada satu manusia, dia mengaku dia Tuhan. Nama dia apa? Fir'aun. Wow, ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhan paling tinggi sekali. Masya Allah. Nama dia apa? Fir'aun. Jahat dan Fir'aun. Sampai mengaku Tuhan. Hebat. Iblis pun kata, oh, tak ambil aku engkau. Aku pun jahat-jahat aku pun aku tak ada mengaku Tuhan engkau. <laughs> Aduh. Makan julap sakit perut. Makan jeruk kau sakit perut kau mengaku Tuhan. Tuhan sikit perut lah. Tuan-tuan, oi, Firaunnya jahat. Dia bunuh budak-budak lelaki. Bila dia punya mimpi dia, oh, dia kata akan ada lahir budak lelaki-lelaki, akan rampas kerajaan kau. Semua budak lelaki-lelaki lahir bunuh. Mana ada orang zalim macam tu, Punya takut hilang kuasa, kasih bunuh semua orang. Siapa yang mengandung, gini, nak tunggu. Beranak aja jantan, laki, perempuan, perempuan. Okey, perempuan balik. Laki bunuh. Hu uh, jahat. Sampai satu kes tak ada pula orang laki-laki. Mesyuarat ke bini bincang. Tuanku kalau semua budak-budak perempuan, siapa yang nak buat kerja kita? Bayangkan semua punya kuasa perempuan masalah kita. Kita kena ada laki-laki tuan. Baru menung, ya tak ya juga. Kan 10 tahun akan datang, apa hal jadi? Kalau semua perempuan, kalau gitu kita buat undang-undang. Tahun ni kita bunuh. Siapa yang lahir tahun ini laki-laki kita kasih bunuh. Tahun depan kita biarkan hidup. Ha, ini satu perbincangan yang bagus. Dalam-dalam duk buat macam tu juga tuan-tuan, selamat juga Nabi Nabi Musa alaihissalam. Dan tuan-tuan yang saya hormati, Firaun ada seorang isteri nama dia Asiah. Asiah isteri Fir'aun. Bukan Aisyah. Aisyah lain. Isteri Rasulullah. Asyah. Dapat suami yang sangat zalim. Tuan -tuan. Tak ada laki-laki dalam dunia ni sezalim. Fir'aun. Sebab tu akak-akak. Kalau akak-akak dapat suami. Tak tahu lah ustaz. Tak payah nangis lah kau eh. Akak tak jadi lagi isteri macam Asyah. Suami nama Fir'aun. Akak suami akak baru nama Fir. Tu pun masalah ke? No. Asia tu Fir'aun. Lagi jahat ke? Suami akak baru nama Fir. Tak pun nama On je. Kalau dia On off je lah pun masalah. La ilaha illallah. Itu pun kadang-kadang. Saya kalau perempuan datang jumpa saya susah hati lah. Lambat lah habis drama ni. Eh. Ustaz bayangkan, saya pun bayang kau. Aduh, susah pun kak, minta cerai lah. Mata lebam ni. Kena pukul ni, lebam. Akak tahu masa masa dulu, masa bercinta, akak tahu dia pandai barang. Tahu. Itu kenapa kahwin? Love is blind. Lepas tu, bila akak kena tumbuk, akak cari saya buat apa? Tahan je lah. Saya tak tahan dah Ustaz. Tak tahan. Kalau akak tak tahan Akak pergi mahkamah minta cerai Mana boleh suami pukul isteri Mana boleh suami pukul isteri? Tak boleh tak boleh tak boleh Suami kena jaga Tak boleh sentuk di muka Tak boleh menyakitkan dia Islam suruh jaga Hujung rambut sampai hujung kaki Di bawah tanggungan suami Mana boleh macam itu Sampai kalau anak tudung Isteri terkoyak Isteri mengadu, wajib beli. Abang. <silence> ni anak tudung. Kepoyak. Sekarang juga abang ke kedai dua ringgit. Beli sepuluh. Kan banyak pun, sepuluh. Nah. <SILENCIO> <SILENCIO> Habis tu yang lama ni macam mana abang? Kau simpan. Tak kat dapur kita buat tapis kopi. Jadi kalau ada tetamu datang, kita buat tapis kopi. Tetamu tu tengok berminyak je kopi. Tuan-tuan, ini tanggungjawab suami bagi makan, bagi nafkah, menggembirakan isteri. Ada setengah orang faham, nafkah batin tu ialah tidur. Bang, nafkah batin bukan tidur je bang. eh, setengah orang, kau macam mana dengan isteri kau? Kau layak okey ke? Aku okey, aku segala kopi, kau makan kopi torpedo, kopi jantan, kopi oh aku itu bukan nafkah batin saja bang. Nafkah batin ialah menggembirakan isteri. Itu maksud nafkah batin. Bagi dia sono, abang duduk di sini, isteri duduk di sana. Walaupun duduk landai wan, bagi sono. Nampak. Ini dengan itu. Ustaz nampak tu. Nampak. Padahal dia bukan babai kat isteri dia. Sebelah isteri dia. Dia isteri tak apa nak faham. Kena bagi sono. Okay. Puji dia. Itu nafkah tu. Bukan setakat nafkah zahir, baju, duit, makan saja. Dia datang jumpa saya mengadu. Mata dia lebam. Kena tumbuk. Saya kata, Kak, Kak pergi ke mahkamah. Report pi hospital dulu report, pi ke balai polis report, kemudian pi ke mahkamah file cerai. Kak Ustaz, jangan sebut cerai, saya tak nak bercerai. Saya tak nak bercerai, Ustaz. Kalau gitu Kak sabar. Saya tak sabar, Ustaz. Kalau gitu Kak cerai sajalah. Saya tak nak bercerai, saya jangan sebut cerai, Ustaz. Kalau gitu Kak sabar. Saya tak lagi aku yang hilang sabar kan? Fayuh, betul. Payah betul. Dia faham bila bercerai habis. Itu masalah kita sekarang ni. Masalah takut jadi status bertukar. Jadi Kak Jan. Tak nak. Janda ni ada dua. Satu muda Kak Jan. Satu lagi tua jentu. Aku tak nak jadi jentu. Aduh. Eh. Hey. Akak-akak oi. Cerai je lah. Sebab lepas tu boleh runcuh. Selesaikan masalah. Sebab tu dia ada cooling period. Tiga kali suci. Tiga bulan. Tiga kali suci. Tempoh bertenang. Bahasa kita cooling period lah. Duk menung. Silap aku ceraikan dia. Aduh. Ha tu dia tujuan dia tu. Waktu tu isteri tak boleh menikah lain. Tunggu saat dulu. Baru dia tahu bangun sahur tak ada siapa masak. Menung no, dia. Aduh. Aduh. Arab Megi ya tu. Semalam Raymond cirik aku kata dia. Ramen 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 cirik tu Raymond. Oh. das gila. Akhirnya besok dia cari akak balik. Dia mesti cari akak balik entah. Sebab tu dia ada tempoh bertenang. Sila ya Allah Aku pun barat sangat tampolah pada sila nanti. Dan isteri pun duduk menung tak kata tu. Memang dia panas barang tapi duit dia bagi. Sekarang duit tak ada pula. Aduh. Macam mana ni? Raya dah dekat. Ah kalau gitu kan ada handphone. Telegram je lah. WhatsApp je lah. Aku buat apa? Misalah pun. Akum. Ah, isteri tengok. Ah, apa yang orang tua ni? Wakilam. Semua rekasan je. Abang-abang tanya dia, buat apa tu? Tak ada buat apa pun. Soalan yang ketiga ni, mau nak menentukan ada harapan atau milik tak ada harapan. Tanya dia apa? Ingat kita tak. Kalau dia jawab, entah, insyaAllah ada harapan. Tapi kena jawab, boleh belah. Henti kena. Abang-abang datang sekolah saya. stok banyak bang. Umur 70, 84 semua ada. Ramai stok di sekolah saya. Sehingga semua. Allahu Akbar. Sebab tu akak-akak kita ni ada masalah suami. Sabar. Sabar, sabar, sabar. Asyuh as lagi dahsyat. Dibunuhnya. Fir'aun eh. tu bunuh Asyuh. As Padahal itulah isteri yang jaga dia, itulah isteri yang taat pada dia, itulah isteri yang buat baik dengan dia. Bertahun-tahun. Tapi Allah uji pada dia dapat suami jahat. Suami panah barat. Mengaku Tuhan, seksa dia. Apa kata Asyih, Ya Allah, aku ni duduk dalam istana dalam dunia aku duduk macam-macam kesenangan dalam istana Firaun yang hebat. Tuan-tuan jangan nampak piramid. Piramid tu kubur. Makam kubur, kubur, tempat simpan raja-raja dia. Kalau kubur dah macam piramid, istana dia macam mana? Cuba bayangkan. Kalau piramid tu kubur, kalau rumah dia macam mana? Nah, bandingkan macam kubur kita. Kalau kubur macam ni, rumah kita macam mana? Besar rumah kita. Kubur tu kecil. Kalaulah istana Fir'aun, macam mana nak bandingkan dengan piramid? Kalau piramid sudah besar itu, istana dia lagi hebat. Tetapi, dia tak bahagia dengan suami dia. Suami dia mengaku Tuhan. Dan Asia ikut Nabi Musa. Akhirnya dia dibunuh. Sebelum dia mati, dia kata apa? Ya Allah, gantikanlah aku sebuah istana lain dalam syurga. Akhirnya dia mati dibunuh. Tuan-tuan yang saya hormati, apa salah Asia? Dia dapat suami yang tak baik, berjodoh dengan suami jahat. Padahal dia tak ada salah apa, dia orang baik. Sepatutnya dia dapat suami yang baik. Tapi tak, dia diuji dengan suami yang jahat. Dia sabar dan Allah Ta'ala bagi kepada dia, Allah Ta'ala bagi pada dia syurga. Begitulah yang saya nak bawa pada tuan-tuan. Apa salah saya ustaz? Suami saya semayang, isteri semayang, kami semayang. Kenapa kami dapat anak macam ini ustaz? Kenapa kami dapat anak macam ini ustaz? Nampak. Anak awak kenapa? Ustaz nampaklah sendiri anak saya macam mana? Tahu lah. Eh, dah lah. Awak nak syurga tak? Nak, nak jaga. Tiket awak ke syurga awak dah dapat dah. Sebab Allah Ta'ala sebut innama amwalukum wa awladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu dan anak-anak kamu tu ujian pada kamu. Dan apa yang ada di sisi Allah, kamu akan dapat ajrun azim, pahala yang besar. Setiap harta kita, kata Allah, ujian. Tuan-tuan, apa yang kita ada ni, sikit ke banyak ke, itu adalah ujian. Apa dia yang pertama? Fitnah. Fitnah ni, jangan cakap fitnah tau. Orang faham fitnah tu. Fitnah tu, benda kita tak buat. Kau jangan fitnah aku. Itu satu bentuk fitnah. Okay? Dulu heboh Ustaz Kazim, sekolah Ustaz Kazim dulu-dulu lah. Ustaz Kazim lewat lah. Ilah, ilah. Uh, Dahsyat tuan-tuan Saya buat benda Lantang ke orang Hari kiamat kita jumpa Bahaya 2016 Al-Fatihah Ustaz Kazim Meninggal dunia Sibuk Dalam media Al-Fatihah Ustaz Kazim meninggal dunia Pada saya hidup Kalau ikut Facebook Saya mati dah Ni yang datang ni zombie ni Bupa banyak Benda yang tak betul itu nama dia fitnah. Yang nombor dua, apa maksud fitnah? Maksiat. Itu fitnah, maksiat. Yang ketiga, apa maksud fitnah? Fitnah maksudnya ialah huru hara. Kejadian-kejadian yang akan berlaku sebelum kiamat. Dia dipanggil sebagai fitnah. Nombor empat, apa makna fitnah? Ujian. Hmm. Jadi jangan tuan-tuan, bila baca ayat tu, anak aku adalah fitnah. Bunuh je. Dia. Harta ni fitnah. Buang je. Oh, jangan. Maksud fitnah dalam ayat itu ialah ujian. Ada pula ayat yang kita baca. Wal fitnah tu minal qat. Fitnah itu lebih besar pada membunuh. Bukan fitnah. Fitnah tu syirik dalam maksud ayat itu ialah syirik pada Allah. Jadi kena faham. Ada lebih 14 maksud fitnah. Salah satunya ialah ujian. Dan kata Allah, ujian dalam kehidupan kita Salah satunya datang daripada dua benda. Pertama ialah ujian harta benda. Ada orang yang diuji harta banyak dia jadi sombong. Dia suka lekeh orang punya harta. Dia pakai kereta besar, kereta juta-juta. Kita pula pakai Kanc. Parking sebelah dia. Nak parking sebelah dia, kita pakai Kanc. Wah, wow, dia keluar-keluar. That's Ya, ya, ini sajalah. Better you sell it lah. Astaghfirullahaladzim. Better you sell it, kata dia. Kita nak beli tu hutang duit buat untuk. Dia boleh senang cakap kau jual lah. Buat tu Dia jadi sombong, tuan-tuan, dengan sebab harta dia. Jadi sombong dengan sebab tangan dia tu ada jam. Harga juta. Zaman sekarang ni, tuan-tuan, zaman orang boleh buat macam-macam. Saya angkat tangan macam ni, orang ambil gambar dia berapa harga jam ustaz kasih. Sekarang itu fitnah. Tonton tak boleh buat apa lah fitnah. Dan hari ini kalau nak tengok suami, nak tengok bakal suami pun itulah yang orang nampak tu. Bila datang ke rumah bakal mak mertua, pak mertua panjang tengok. Kereta private lah lihat. Private dah dah dihentikan keluaran tu tadi. Astagfirullahalazim. Tak dihentikan keluaran ni tadi tuan Oh, panjang tengkok. Abang, BMW bang. Kau tak tahu BMW pun boleh sewa tau. Sebab hari ni kenapa manusia hidup berpura-pura? Sebab orang nampak kebendaan. Nampak kebendaan ya Allah. Tengok kerja apa. Awak kerja di mana? MPAJ. Lagian, kan? nak kuasa. Oh, garam. Nampak tak? Bangga je tuan-tuan. Awak kerja di mana? Saya kerja kelang. Ada sokso tak? Itu soalan yang tanya tuan-tuan. Sokso ada sokso. Oh, ada pencen tak? Jarang tanya. Awak semayang tak? Abang-abang yang mana nak terima menantu tu? Mana mama tu? Ha, tak ada lah. Lari lah tuan-tuan. Nak terima menantu, tanya dulu. Semayang tak? Semayang? Subuh berapa rokaat? Uh, empat. Subuh dua. Masa bila Empat. Oh sini dua ya? Tempat saya empat. <laughs> Astaghfirullahalazim. Awal-awal kaki kelentong lah. Lebur. Esok dengan-dengan kita dia kelentong sekali. Dengan harta ni tuan-tuan berapa ramai jadi belagak, jadi sombong, jadi riak. Sedangkan harta itu pinjaman dan bila mati besok tinggal. Tak ada pun tuan-tuan dengan harta-harta tu tanam sekali tinggal. Dan harta kita tu dimiliki oleh orang lain pula. Kita dengan bangganya beli rumah townhouse, rumah semi-D begini bangga. Tulis pula villa. Villa sambung pula nama isteri kita dengan kita. Daud dengan Maznah. Masdah. <coughs> Isteri Mazna, suami Daud, Villa Cinta Mazda. Toyota tak ada. Ini sambungan nama dia orang. Akhirnya mati suami. Umur 34, suami mati. Isteri 32. Ini rumah kita orang, ini rumah kita bangga sangat. Tengok-tengok kita mati dulu. Isteri menjanda setahun. Rumah dapat kat isteri. Setahun datang orang Mina. Suami baru pula isteri. Masuk dalam rumah yang kita punya. Tidur atas kata yang sama. Guna bilik mandi yang sama. Sekejap. Kita dalam kubur menung. Sekejap. Suami baru dia 10 sen pun tak buat loan. Tak pernah bayar pun pada bank. Sekarang, gini nengok Astro. Ronaldo lawan. Oh, tuan-tuan. oi. Setahun kahwin dengan beristeri kita, isteri kita pula mati. Ha, sudah. Rumah tu dapat dekat suami dia. Tiga bulan lepas isteri dia meninggal, dia menikah baru pula. Dua-dua orang asing dalam rumah tu. Yang si perempuan tak pernah bayar wala 10 sen. Yang si lelaki tak pernah bayar 10 sen. Dapat semua. Itulah harta yang kita nak bangga sangat. Kita tak tahu harta kita ni dapat kat siapa. Kita tak tahu. Eh, dapat kat anak saya, Ustaz. Anak saya laki-laki tu, ha. memang kita sudah bagi dah rumah kat dia, rumah sekarang ni. Ha, dekat pandan tu, desa pandan tu memang bagi kat dia lah. Okey, kita buat perbandingan yang sama juga. Anak kita kahwin, dapat menantu. Alhamdulillah. Tiba-tiba anak kita mati, harta dapat kat menantu. Menantu tu pula kahwin lain. Bila kita datang nak tengok cucu, makcik siapa ya? Ah, Makcik ada hajat apa datang rumah saya? Rumah awak? Itu rumah lelaki aku tau tadi. Eh, itu dulu makcik. Sekarang saya dah kahwin dengan menantu makcik. Menung kita tentang itulah harta. Sebab tu kita tak payah bangga-banggakan dengan harta. Kita tak tahu harta ni akan dapat pada siapa. Dia bukan boleh bawa selama-lamanya. Melainkan harta yang kita dah bagi pada jalan Allah. Okay? Melainkan harta yang kita bagi pada jalan Allah. Yang kedua yang jadi fitnah kepada kita apa dia? Yang jadi fitnah kepada kita ialah anak. Ada orang kata ujian. Ujian awak dapat anak autism. Awak dapat anak macam ni. Sabar eh. Ujian. Hey, kau ingat anak anak yang normal tak ujian ke? Berapa banyak anak yang sehat. Tidak okay you. Menyusahkan mak bapak. Lagi banyak menyusahkan polis lagi kenal anak dia daripada mak dia kenal. Bayangkan. Rekod anak dia ada kat balai. Mak tak tahu rekod dia. Saya tuan-tuan, helmet saya hilang, kasut saya hilang. Mana pula kasut aku ni? Besoknya jiran saya menjerit. Orang curi! Saya pun bangun. Apa yang abang? Orang mencuri! Kita kejar! Dapat tuan-tuan. Lah, kejiranan yang sama juga. Saya berjumpa polis macam mana tuan? Uh, kita dah sep, kita tengoklah barang-barang apa yang dia curi lah. Dia sembunyi di mana tuan? Uh, di, rumah dia. Saya pergi tu tuan, ramai orang dengar. Kasut saya ada di rumah dia tuan. Di mana? Bawah katil mak dia. Helmet pun ada bawah katil mak dia. Oh banyak ni tuan-tuan. Mak dia sibuk niaga pasal malam. Anak dia pun curi malam-malam. Dia letak situ tuan-tuan. Besok dapat orang pelanggan dia jual. Itu anak yang tak cacat tu. Yang tak okay you. Sebab itu kita kena ingat setiap daripada kita ni akan ada anak. InsyaAllah. Dan semua itu adalah ujian. Ada orang yang diuji anak dia cantik. Dia gagal pula. Kau orang kalau tak ada RM20,000 yang minta anak aku eh. Dia pula sombong. Anak tak sombong. Ada pula orang yang diuji anak cantik gila. Tapi tak ada siapa datang minang. Sabar kau. Ada orang yang diuji anak dan lelaki. Sekarang jadi perempuan. Menang pula dia minta. Siang malam tanya. Bukan lelaki anak kita tu? Ya lelaki. Macam mana tu kau perempuan ni? Ujian. Termasuklah anak kita tak ada respon. Panggil. Hai. Man. Hai man. Buat tu. Pasal budak ni eh tiga tahun tak cakap, empat tahun tak cakap, apa budak ni? Oh, rupanya ada masalah. Ada masalah. Allah sedang uji kita. Tuan-tuan, anak-anak macam ni, anak syurga. Kita dah dapat tiket untuk ke syurga. Jangan terlepas. Boarding pass dah dapat. Jangan terlepas ke Petong Bang. Dia faham? Berapa banyak orang yang dah ada boarding pass tapi tak boleh naik ke Petong Terlepas. Ugi betul. Sekarang anak tu ibarat bodi pas untuk kita masuk syurga. Pastikan kita masuk sekali. Dengan dia seorang yang masuk, kita terlepas. Jangan pula bila dapat anak macam tu, makcik tak semayang. Sebab kalau kita dapat anak tu kan, kita syurga kan. Kita pun syurga. So makcik, sejak daripada dia lahir tu memang makcik tak semayang dah. Ha eloklah makcik. Makcik ni lah yang terlepas. Terbang ni makcik. Terbang je lah makcik dia penuh kat epok lagi ni. Saya baru je nak masuk tuan-tuan. Kelebihan anak-anak yang istimewa bulan Ramadan. Masa dah dia beri. Lima minit je tuan-tuan. Dah, dah tuan-tuan. Lain kali tuan kita jemput lain ya insyaAllah. Inilah kali pertama saya sampai ke tempat tuan-tuan. Saya dah seramah 33 tahun. Ini kali pertama datang sini. Jadi kalau nak jemput lagi 33 tahun. Pada